Kiblat tawanan di dalam penjara bawah tanah. Soalan. Bagaimana seorang tawanan yang berada di dalam penjara tertutup dapat menunaikan sholat sedangkan dia tidak mengetahui arah kiblat? Sekiranya dia menunaikan sholat namun selepas itu dia mengetahui arah kiblat yang sebenar, adakah dia perlu mengulangi sholat itu? Jawaban Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Sholat menghadap kiblat adalah perkara wajib. Menghadap kiblat antara asas sholat yang ditetapkan dalam Al-Quran, hadits, dan ijma' ulama. Allah Subhanahu wa Ta'ala menerangkan dalam surah Al-Baqarah, ayat 144, kerap kali kami melihat kamu menengadah ke langit, maka kami benarkan kamu menghadap kiblat yang kamu sukai. Oleh itu palingkanlah muka kamu ke arah Masjidil Haram, dan di mana sahaya kamu berada maka hadapkanlah muka kamu ke arahnya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat sholat menghadap kiblat. Ini adalah perkara yang tabit, yaitu tetap. Perkara ini dilaporkan oleh para sahabat dan ulama selepas itu secara mutawatir, yaitu diceritakan oleh ramai orang seperti mana ulama juga bersepakat dalam hal ini. Seorang muslim yang ingin menunaikan sholat perlu mengetahui arah kiblat sebelum menunaikannya. Sekiranya dia tidak mengetahui arah kiblat, dia perlu bertanyakan penduduk setempat ataupun orang yang didapati berada di kawasan sekitarnya. Selain itu, dia juga boleh menggunakan kompas bagi menunjukkan arah kiblat. Dia juga boleh berijtihad dalam menentukan arah kiblat seperti melihat matahari, bulan, bintang kutub, ataupun selain daripada itu. Sekiranya dia masih tidak mendapati apa-apa tanda yang membantunya dalam mengetahui arah kiblat walaupun dengan zon, yaitu sangkaan, maka dia boleh sholat ke arah mana sekalipun. Allah Subhanahu wa Ta'ala menerangkan dalam surah Al-Baqarah, ayat 115, dan Allah jugalah yang memiliki timur dan barat, maka kemana saja kamu arahkan diri ke kiblat bagi menghadap Allah, maka disitulah arah yang diredai Allah, sesungguhnya Allah maha luas, rahmatnya dan limpah kurnianya, lagi senantiasa mengetahui. Rukun dan syarat sah sholat wajib dilaksanakan untuk mereka mampu, lah gugur daripada mereka yang tidak berkemampuan. Allah Subhanahu wa Ta'ala memberitahu dalam surah At-Taghabun, ayat 16, oleh itu bertakwalah kamu kepada Allah sedaya upaya kamu. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjelaskan, sekiranya kamu disuruh melakukan sesuatu, maka lakukanlah suruhan itu mengikut kemampuan kamu. Sekiranya dia mengetahui arah sebenar kiblat selepas dia menunaikan sholat, maka dia tidak perlu mengulangi sholat itu. Sholatnya sah dan dia perlu mengulang kembali sholat itu. Puasa tawanan di dalam penjara. Soalan. Apakah hukum seorang tawanan yang berpuasa sedangkan ketika itu dia sedang disoal siasat dan berada di bawah pemerhatian pegawai penjara? Jawaban Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Puasa dilaksanakan bagi mengecam nafsu syahwat. Puasa dilaksanakan dengan menahan dan mencegah diri daripada makan, minum, dan menggauli istri. Seorang yang berpuasa perlu berniat bagi mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seorang muslim itu boleh menunaikan puasa walaupun dia berada dalam apa keadaan sekalipun. Walaupun dia ditahan dan berada di dalam penjara, dia perlu berpuasa selagi dia memenuhi syarat sah puasa. Syarat sah puasa adalah berniat untuk berpuasa dan menahan diri daripada melakukan perkara-perkara yang membatalkannya. Namun, seorang muslim yang ditahan dan berada di dalam penjara tidak mampu menunaikan puasa karena dia tidak bersahur. Kebiasaannya, banduan di dalam penjara hanya diberi makan pada waktu tengah hari. Dia tidak boleh menyimpan makanannya itu sehingga waktu malam. Keadaan itu menyusahkan dia untuk berbuka puasa. Allah SWT tidak membebankan hambanya melainkan mengikut kemampuannya. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan dalam surah Al-Hajj, ayat 78, dan dia tidak menjadikan atas kamu menanggung susah payah dalam perkara agama. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melihat seorang pemuda dalam keadaan bermusafir. Dia berada dalam keadaan susah dan memerlukan pertolongan. Lalu, beberapa orang yang berada di sekitar itu mengulurkan air kepada pemuda itu. Ketika dihulurkan air, lelaki itu menolak dan mengatakan dia sedang berpuasa. Lalu, Rasulullah SAW berkata, bukan sesuatu yang elok seseorang berpuasa ketika dia bermusafir. Seorang yang bermusafir itu pasti menghadapi kesukaran. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melarang mereka yang bermusafir untuk berpuasa. Sama juga dengan orang yang ditahan dan dipenjarakan oleh musuh. Mereka tidak digalakkan untuk berpuasa. Mereka tidak mampu untuk berpuasa karena tidak mendapat makanan dan minuman pada waktu yang sesuai.
Mereka pasti kecundang dengan kelaparan. Kita tidak ingin melihat mereka yang ditahan itu jatuh tersungkur di hadapan musuh. Seseorang muslim perlu berbuka sekiranya dia berada dalam keadaan itu. Keadaan itu sama seperti keadaan seseorang yang sakit ataupun yang sedang bermusafir. Tetapi, dia perlu berniat menunaikan puasa pada hari lain, yaitu selepas dia dibebaskan dari penjara ataupun pegawai penjara. Melayan dirinya dengan baik. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan dalam surah Al-Baqarah, ayat 185, Allah menghendaki kemudahan untuk kamu dan tidak menghendaki kesukaran untuk kamu. Tawanan disiksa karena tidak mau membuka rahasia dan tidak mengiktiraf negara Yahudi. Soalan: apakah hukum untuk seorang tawanan yang berkeras dengan pegawai penjara, yaitu dia tidak mau menjawab soalan yang ditanya kepada dirinya perihal rahasia-rahasia penting? Dia juga tidak mau mengiktiraf negara Yahudi. Apabila ditanya mengenai sahabatnya, dia menyembunyikan perkara itu karena tidak mau sahabatnya ditahan. Ketegasannya itu membawa kemudaratan kepada dirinya sendiri. Mungkin pegawai penjara menyiksa tawanan itu dengan siksaan yang teruk. Dia menanggung bebanan yang berat ketika di dalam penjara karena tidak mau tunduk kepada pegawai penjara yang bertanya ketika disoal siasat. Kemungkinan besar, dia disiksa sehingga syahid. Justru, apakah hukum daripada pandangan syarak mengenai keadaan yang sedang dihadapi oleh tawanan itu? Jawaban Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Sememangnya tawanan itu seorang yang tegas. Dia sanggup disiksa dan sabar dengan siksaan yang diterima supaya sahabat yang lain terselamat. Dia tidak mau membocorkan rahasia dan memberi maklumat kepada musuh. Ini menunjukkan, iman yang ada dalam hati tawanan itu begitu kuat. Situasi itu juga membuktikan, dia seorang yang berpegang teguh dengan pendiriannya sendiri. Ini adalah amalan paling besar seorang muslim bagi mendekatkan diri kepada pencipta. Tawanan itu menyelamatkan sahabatnya dengan mengorbankan diri sendiri. Dia mungkin tidak mampu menghadapinya. Dia juga mungkin tidak mempunyai kekuatan ketika menahan siksaan yang dikenakan kepada dirinya. Tahanan yang bersabar dengan siksaan dan dugaan yang dihadapi karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta menyelamatkan sahabatnya daripada kemudaratan dan musibah yang dihadapi adalah orang yang benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka ini tergolong dalam kalangan orang yang mengutamakan orang lain berbanding dengan diri mereka sendiri meskipun ketika itu dia sangat memerlukannya. Tidak ada yang sanggup bersabar dengan musibah sebegini melainkan mereka yang tergolong dalam kalangan Rijal Ulul Azmi, yaitu para rasul yang paling sabar dalam menyampaikan dakwah. Namun, kewujudan golongan seperti itu sangat sedikit. Allah Subhanahu wa Ta'ala menerangkan dalam surah Al-Hasyr, ayat 9, dan mereka mengutamakan kaum muhajirin itu lebih daripada diri sendiri, sekalipun mereka dalam kesusahan. Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan ayat itu bagi memuji golongan Ansar dan menghabarkan kepada mereka bahwa mereka tergolong dalam kalangan orang-orang yang berjaya. Ayat itu turun kepada seorang sahabat daripada kalangan Ansar yang menghidangkan makanan kepada tetamunya daripada kaum muhajirin. Sedangkan pada ketika itu, dia dan ahli keluarga berada dalam kelaparan. Bagaimana seorang yang berada dalam keadaan susah sebegitu mampu memberikan apa yang diperlukan oleh diri sendiri dan keluarga kepada sahabatnya? Itu adalah ciri-ciri orang yang mulia dan memiliki tahap ithar, yaitu melebihkan orang lain daripada diri sendiri. Itu adalah golongan yang memiliki kedudukan paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka adalah golongan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan ahli-ahli syurga. Saya mengetahui, terdapat kalangan mereka itu ditimpa penyakit gila, disiksa di dalam penjara perang sehingga meninggal dunia di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka tetap tidak mendedahkan rahasia sahabat mereka sehingga mereka syahid. Kita tidak mampu melakukan apa-apa bagi membantu mereka melainkan berdoa semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memuliakan dan mengangkat derajat mereka sepanjang mereka hidup. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampunkan dan merahmati kewafatan mereka. Mereka berhak tergolong dalam kalangan yang disebut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam surah Al-Ahzab, ayat 23 hingga ayat 24, antara orang yang beriman itu, ada lelaki yang bersikap benar menunaikan apa yang sudah dijanjikannya kepada Allah, maka antara mereka ada yang sudah selesai menjalankan janjinya itu, dan antaranya ada yang menunggu giliran, dan mereka pula tidak mengubah janji mereka itu sedikit pun. Supaya Allah membalas orang yang benar karena kebenaran mereka. Tawanan yang tidak tahan disiksa, lalu menyebut nama sahabatnya. Soalan:
Apakah hikum seorang tawanan yang tidak tahan disiksa oleh musuh, lalu membuka rahasia? Dia tunduk kepada musuh dan menyebut nama-nama sahabatnya yang terbabit? Jawaban Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Terdapat dalam kalangan tawanan yang tidak tahan disiksa dan dipaksa menyebut nama sahabatnya, lalu dia menyebutnya. Ini berlaku selepas dia dipaksa dengan teruk dan tidak tahan menghadapi kesakitan yang dikenakan oleh pihak musuh kepada dirinya. Dia tidak mampu bertahan. Dia termasuk dalam kalangan orang yang dipaksa. Dalam keadaan itu, dia begitu tertekan sehingga menuruti apa yang diinginkan oleh musuh. Akal adalah asas kepada taklif, yaitu pertanggungjawaban dan kewajiban. Allah Subhanahu wa Ta'ala membolehkan seseorang menyebut kata-kata yang membawa kepada kekufuran sekiranya seseorang itu dipaksa bertubi-tubi. Cara itu bertujuan mengelakkan diri daripada disiksa dan terus disakiti oleh musuh. Sedangkan dalam keadaan itu, hatinya berasa tenang dengan beriman. Seorang sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, yaitu Ammar bin Yasir pernah menghadapi situasi itu. Tuannya memaksa beliau untuk kufur dan menyebut kata-kata pujian kepada Tuhan orang musyrikin. Pada saat itu, beliau disiksa dengan teruk sehingga beliau menyebut kata-kata kufur, memuji Tuhan kaum musyrikin, dan mencela Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau hanya menyebut kata-kata itu di bibirnya sahaya, sedangkan hati beliau mengatakan sebaliknya. Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan ayat Al-Quran dalam surah An-Nahl, ayat sesiapa yang kufur kepada Allah sesudah dia beriman, kecuali orang yang dipaksa kufur sedang hatinya tenang dengan iman, tetapi sesiapa yang terbuka hatinya menerima kufur, maka atas mereka tertimpa kemurkaan daripada Allah, dan mereka pula beroleh azab yang besar. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjelaskan, Allah melepaskan umatku sekiranya mereka tersalah, terlupa, dan dipaksa. Seseorang muslim yang menghadapi keadaan itu perlu bertahan dan sabar menghadapi segala siksaan dan tujahan yang dikenakan oleh musuh kepada dirinya. Mereka perlu bersabar semampu mereka. Namun, sekiranya mereka tidak mampu bertahan, lalu menyebut nama sahabat mereka, insya Allah mereka tidak berdosa dan tidak mendapat kafarah, yaitu denda, tetapi mereka perlu memohon keampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas perlakuan yang mereka katakan dan lakukan. Memohon ampun daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah perbuatan mulia. Kita tidak dituntut supaya memohon ampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan itu sahaja. Bahkan dalam apa-apa keadaan sekalipun, kita perlu memohon ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tawanan mogok lapar. Soalan. Apakah hukum tawanan yang berada di dalam penjara melakukan mogok lapar? Cara itu memberi kesan besar kepada pengawal penjara. Mereka pasti berpikir kembali dan membantu tawanan. Jawaban Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Tawanan boleh menyelamatkan diri dengan melakukan percobaan mogok lapar. Tindakan itu berkesan kepada banduan. Ini adalah satu cara yang menyebabkan penjajah berasa marah dan bengang. Setiap perkara yang menyebabkan orang kafir berasa marah adalah perkara yang dipuji oleh syarak. Allah Subhanahu wa Ta'ala memuji sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam surah Al-Fat, ayat 29, dengan keadaan yang mengagumkan orang yang menanamnya, karena dia hendak jadikan orang kafir merana dengan perasaan marah. Allah Subhanahu wa Ta'ala juga memberitahu para mujahidin dalam surah At-Taubah, ayat 120, dan tidaklah mereka menjejak sesuatu tempat yang menimbulkan kemarahan orang kafir, dan tidaklah mereka mendapat bahaya daripada musuh melainkan semuanya itu ditulis untuk mereka dengannya, pahala, amal yang soleh. Cara itu menyebabkan musuh berasa marah. Musuh pasti mendengar apa yang ingin diluahkan oleh tawanan. Penganiayaan dan kezaliman yang dilakukan terhadap tawanan pasti lebih didengari oleh pengawal penjara. Cara itu membantu mereka mendapatkan kembali hak-hak mereka. Perkara itu elok di sisi syarak selagi tidak membawa mudarat kepada diri sendiri. La boleh dilakukan sekiranya tidak membawa kepada kebuluran dan kematian. Seorang yang beragama Islam perlu bersabar dan bertahan ketika menanggung bebanan yang dikenakan kepada mereka. Mereka tidak boleh menyiksa diri menggunakan cara mogok lapar sehingga mengancam nyawa diri sendiri. Ini karena nyawa adalah harta yang bukan menjadi milik tawanan. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan dalam surah An-Nisa ayat 29, dan janganlah kamu berbunuh-bunuhan sesama sendiri. Sesungguhnya Allah senantiasa mengasihi kamu.